Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Hari ini hari Kamis jam lebih kurang 5.41 petang 22 hari bulan Mei 2025 Saya perlu membuat rakaman video ini Untuk memperjelaskan satu perkara yang amat penting Dari sudut kedaulatan undang-undang Berkaitan tanggungjawab pihak berkuasa yang menjalankan siasatan secara khususnya SPRM kerana secara kebetulan pada hari ini terdapat tiga laporan berasingan berhubung dengan kenyataan yang dibuat oleh Ketua Peserojaya Azam Baki berhubung siasatan tiga kes yang berbeza Namun daripada bacaan kandungan laporan tersebut Saya dapati sejujurnya Terdapat satu laporan yang menunjukkan Pihak SPRM menjalankan tanggungjawab secara profesional Seperti mana yang dituntut Di bawah konsep kedaulatan undang-undang Walhal dua laporan ini Dua laporan yang lain Yang pada hari ini juga menampilkan pada zahirnya seolah-olah piawaian profesionalisme yang sama tidak diguna pakai dalam cara dan gaya kenyataan itu dibuat untuk dua kes berkenaan. Saya terus kepada kes pertama yang profesional iaitu berhubung dengan isu siasatan video skandal Sabah. Now, Berkaitan perkara ini, tajuknya pun profesional. SPRM kunci mulut. Laporan forensik video skandal Sabah siap. Saya baca dua peringatan yang pertama. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mengesahkan telah menerima laporan forensik berkaitan klip video yang tular membabitkan dakwaan skandal rasuah di Sabah. Namun, peringatan dua ya. Namun, Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki menegaskan kandungan laporan itu tidak dapat didedahkan buat masa ini. Di perengan-perengan seterusnya, beliau menguraikan bahawa pegawai-pegawainya menjalankan siasatan, diarahkan untuk menjalankan siasatan, mengambil keterangan pihak-pihak yang berada dalam video, sama ada di dalam video ataupun di belakang kamera. Ini kenyataan yang profesional. Iaitu sehinggalah siasatan selesai Tidak perlu membuat pendedahan-pendedahan Yang boleh, nombor satu Memprejudiskan mana-mana pihak Ataupun menimbulkan pelbagai soalan lanjut Di minda rakyat yang tidak memahami konsep dan tanggungjawab pihak siasatan iaitu tanggungjawab SPRM sebagai padan penyiasat cuma untuk menyiasat bukan untuk memberi andaian hasil siasatan kerana hasil siasatan dimajukan kepada pejabat pendakwa raya. Pejabat pendakwa raya yang membuat keputusan sama ada untuk menuduh mana-mana pihak di mahkamah atau mengarahkan siasatan lanjut daripada SPRM. So itu tugas pendakwa raya. So sehingga siasatan selesai dan selagi ia belum selesai, baik memang Laporan forensik berkaitan kesahihan authenticity ketulenan video tersebut tidak perlu didedahkan lagi. Sama ada pihak yang terbabit pengadu mahukan laporan tersebut itu adalah untuk urusan dia melalui peguam berurusan dengan SPRM, tidak perlu didedahkan kepada pihak awam. Itu bagus betul dan tepat mematuhi konsep siasatan profesionalisme oleh pihak penguatkuasa undang-undang SPRM. Tetapi, dua laporan pada hari ini juga tindak tanduk SPRM berbeza tidak mematuhi piawaian profesionalisme yang sama. Laporan kedua adalah berkaitan dengan isu Pelucutan atau ketiadaan pelucutan aset Tun Daim, Allahyarham Tun Daim, yang mana dikatakan kononnya tidak diisytihar. Cuba kita lihat apakah dia bentuk cara dan gaya kenyataan dibuat oleh SPRM. Perenggan pertama, SPRM sedang berusaha, tajuk dia SPRM cadang lucutkan hak aset daim yang tidak diistiharkan. Itu sendiri bagi saya adalah satu kenyataan yang memprejudiskan keluarga Allah Ya Rantun Daim. Kerana mereka bukan buat keputusan. Yang akan buat keputusan adalah pihak pendakwa raya. Mereka cuma badan yang menyiasat. Dan peringan pertama, SPRM sedang berusaha melucutkan hak pemilikan harta yang tidak diistiarkan milik bekas Allahyarham Daim Zainuddin dan keluarganya yang bernilai melebihi 2 bilion ringgit. Peringan kedua, Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki berkata sejumlah harta bernilai itu yang dimiliki Daim, keluarga dan rakan sekutunya sedang dibekukan oleh Suruhanjaya itu aset-aset perkenaan sekiranya benar tak diisytihar adalah kesalahan walaupun ketiadaan tun daim lagi, kita sedang menuju ke arah itu kita SPRM dan kita sedang melihat harta-harta berkaitan yang tidak diisytiharkan pada satu ketika dahulu kemudian yang anehnya bercanggah dengan apa yang dia telah pun istiharkan kepada pihak awam dia menggulung yang mengatakan kebuniannya terpulang kepada pendakwaan untuk membuat keputusan katanya pada sidang media di Putrajaya hari ini kalau seperti yang betul adalah untuk pendakwa raya buat keputusan siapakah SPRM siapakah Azam Baki untuk memberi anggapan bahawa nombor satu 2 bilion ringgit aset telah Kononnya, tidak diistiharkan Bolehkah dia buat keputusan Nombor dua Siapakah dia untuk mendedahkan Dan memprejudiskan lagi Keluarga Allah ya Dengan mengatakan Aset-aset itu -aset dimiliki Sebahagiannya oleh keluarga Sebahagiannya Apa nama ni uh, Oleh sahabat-sahabatnya Kenapa nak dedahkan Perkara seperti ini Walaupun pihak pendakwa raya belum membuat keputusan, inilah dia piawaian profesionalisme yang kita tuntut sebagai rakyat daripada pihak penguatkuasa. Kena sama layanan kepada semua pihak. Kalau tidak, rakyat akan tanya, yang sabah awak tak dedah? Adakah kerana Ini persoalan rakyat Kerana membabitkan aduan terhadap pihak kerajaan Dan Allah Yarham Tun Daim Awak dedahkan perkara-perkara yang awak belum berhak Untuk membuat keputusan Di tangan pendakwa raya buat keputusan Kerana ianya melibatkan Orang yang telah pun juga dituduh Oleh pucuk pimpinan kerajaan Anwar Ibrahim Inilah masalah bila kenyataan awak bercanggah daripada piawaian profesionalisme siasatan. Laporan ketiga pula adalah berkaitan dengan siasatan Ismail Sabri. Di mana tajuk laporannya Ismail Sabri sudah istihar aset. SPRM akan soal bekas menantu di Indonesia kalau Ismail Sabri sudah selesai memberi pengisytiharan hartanya dan memang betul SPRM saya baca perenggan pertama dia Bekas Perdana Menteri Ismail Sabri telah mengisytiharkan hartanya kepada SPRM sebagai sebahagian daripada siasatan ke atas dakwaan rasuah dalam kempen perhubungan awam Keluarga Malaysia bekas Perdana Menteri itu Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki berkata Suruhanjaya itu kini sedang bersiap untuk menyoal bekas menantunya Jovian Mandagi yang kini di Indonesia Menurut SPRM telah dimaklumkan bahawa Jovian kini sudah menetap di negara itu Kita tidak boleh memaksa beliau datang ke sini Sebaliknya kita kena pergi jumpa beliau di sana Memandangkan beliau sudah menjadi warga negara, negara itu IO iaitu pegawai penyiasat dalam proses atau telah dapat berhubung dengan beliau untuk rakam percakapan. Saya akan meminta pengarah bahagian perisikan SPRM Zainal Darus untuk mempercepatkan proses ambil keterangan itu. Katanya Jovian akan disoal siasat dalam tempoh seminggu dua ini. Persoalannya hak SPRM nak siasat. Tapi adakah hak aset Maaf, adakah hak SPRM untuk menimbulkan persepsi prejudis kepada Ismail Sabri? Iaitu kerana Azam Baki telah mengisytiharkan akan menyiasat menantunya, bekas menantunya, Jowian Mandagi di Indonesia, mestilah ada kaitan ni. Kerana menyiasat bekas menantu, ada hubungan keluarga pada masa itu, adalah benda yang tak betul kenapa nak bangkitkan persepsi negatif terhadap Ismail Sabri maupun keluarganya selagi siasatan belum selesai bukankah satu kenyataan yang lebih profesional adalah selepas selesainya bekas Perdana Menteri Ismail Sabri mengistiharkan hartanya kami kini dalam proses menyiasat saksi-saksi lanjutan berhubung pendedahan pengistiharan harta tersebut dan kami menjangkakan perolehan keterangan daripada saksi-saksi lanjutan akan memakan masa kurang lebih dua minggu dan selepas siasatan itu selesai kami akan bersedia untuk memajukan laporan lengkap kepada pihak pendakwa raya untuk tindakan lanjut dan serahkan kepada pejabat pendakwa raya membuat keputusan namun sebelum pihak pendakwa raya dapat peluang untuk meneliti kertas siasatan dan membuat keputusan Azam Baki sebagai pesuruhjaya jaya SPRM telah pun memasukkan dalam fikiran rakyat bahawa kononnya adalah perkara yang tidak molek kerana dinamakan ahli keluarga atau bekas ahli keluarga bekas menantu yang akan disiasat sampai ke Indonesia bukankah ini memprejudiskan Ismail Sabri dan keluarga dia Bukankah ini tidak mematuhi piawaian profesionalisme Suatu badan penguatkuasaan undang-undang Ini menjadi isunya Kalau boleh patuh konsep profesionalisme Untuk kes siasatan video Sabah Yang mana saya ucap tanya Itu caranya Kenapakah piawaian yang sama Tidak boleh digunakan untuk kes Allah Ya Rahmatun Daim maupun kes Ismail Sabri adakah ianya juga kerana Ismail Sabri sekarang ini dianggap bertentangan falsafah politiknya dengan pucuk pimpinan kerajaan ini persepsi rakyat ini persoalan rakyat oleh itulah saya sarankan seperti mana seringkali kami bangkitkan semua pihak penguat kuasa undang-undang kena peka kena patuh piawaian profesionalisme supaya tidak ada persepsi negatif ditampilkan di minda rakyat yang selanjutnya akan menampilkan persoalan adakah pihak penguat kuasa seperti SPRM disalahgunakan oleh pucuk pimpinan eksekutif atas dasar politik yang bercanggah Rakyat Malaysia sudah penat Malaysia sudah tenat Dengan perkara-perkara seperti ini Takkanlah pihak penguatkuasa yang sepatutnya profesional Tidak boleh patuh kepada konsep kedaulatan undang-undang Dan yang anehnya Ketiga-tiga ketiga, ketiga kenyataan yang saya rujuk Video Sabah Allah Ya Daim Ismail Sabri dikeluarkan oleh orang yang sama Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki pada hari yang sama hari ini Kamis 22 hari bulan Mei 2025 menzahirkan percanggahan pemakaian konsep profesionalisme di bawah konsep kedaulatan undang-undang cukup-cukuplah ubahlah sifat dan cara awak melaksanakan tugas tugas awak sebagai penguat kuasa bukan untuk menampilkan andaian-andaian negatif di minda rakyat selagi siasatan belum selesai ya awak bertanggungjawab memberi kenyataan yang lengkap apa sedang berlaku tetapi bukan sampai tahap mendedahkan butiran-butiran lengkap saksi-saksi yang terlibat keluarga-keluarga yang terlibat di negara mana dan sebagainya sampai boleh memprejudiskan orang yang sedang disiasat atau ahli keluarganya sebab apa? sebab anda sendiri Azam Baki memberitahu di dalam kes SPRM atau siasatan SPRM berkaitan dengan Sabah bahawa anda kunci mulut dulu kerana tidak mahu memprejudiskan orang-orang yang terlibat dalam siasatan. Ini ayat awak saya petik sebagai penyudah komen saya. Quote and quote. Saya tidak mahu komen buat masa ini berkaitan dengan laporan forensik video kerana ia prejudis terhadap mereka. Kalau awak boleh faham dalam kes Sabah, benda yang prejudis tidak boleh komen, tidak wajar dikomen kenapa perkara itu dikomen? dalam kes Allah Ya Tun Daim dan Ismail Sabri pada waktu yang hampir sama hari yang sama sila jawab dengan jujur dan ikhlas kepada keseluruhan rakyat Malaysia dan tampilkanlah permintaan maaf kepada ahli keluarga Allah Ya Rahim Daim dan juga Ismail Sabri kerana menampilkan kenyataan yang boleh menampilkan prejudis rakyat kepada mereka berdua, keluarga mereka berdua. Sekian.